Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam MG Flash 22 September bersama saya Zazrina Zainuddin. Kita ke berita utama. Speaker Dewan Rakyat Datuk Azhar Azizan Harun diminta menerima usul untuk membahaskan kes tiga pegawai Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang ditahan berhubung dakwaan salah guna kuasa dan penyelewengan dalam urusan kes membabitkan seorang bekas ketua jabatan. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, perbahasan itu perlu bagi membolehkan semua pihak melihat keberkesanan tindakan yang akan diambil kerajaan saya mohon <coughs> sedikit pertimbangan kes ini di antara yang agak serius eh, kebelakangan ini ya. Bukan saja melibatkan kecuaian SPRM, ah. ini pagar makan padi, melibatkan polis kerana ini sudah jadi urusan polis. Sebab itu saya mohon eh, tu, eh, tuan tuan yang dipertua berilah ruang perkara ini dibahaskan supaya kita dapat penjernihan tentang permasalahan ini dari sudut tindakan berkesan oleh kerajaan. Beliau berkata demikian sebelum sesi penggulungan titah ucapan diraja di Dewan Rakyat. Terdahulu Datuk Seri Anwar Bangun menyuarakan permintaan itu selepas wakil Lembah Pantai Fahmi Fazil bertanya kepada Datuk Azhar sama ada usul yang dikemukakannya pagi tadi sudah diterima. Menyentuh mengenai perkara itu melalui ciapan di Twitternya, beliau berkata setiap usaha Dewan Rakyat memaklumkan bahawa yang dipertua Dewan Rakyat hanya akan menjawab surat berkenaan usul membahas isu penangkapan tiga pegawai SPRM pada Kamis 23 September. Kemarin SPRM mengesahkan tiga pegawainya ditahan bagi membantu siasatan berhubung dakwaan salah guna kuasa dan penyelewengan dalam urusan kes membabitkan seorang bekas ketua jabatan. Agensi itu turut memaklumkan ketiga-tiga pegawai sudah dihadapkan ke Mahkamah Magistrate untuk permohonan reman selama enam hari bermula 14 September lalu. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur diberitahu bekas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi tidak pernah dijanjikan imuniti daripada didakwa oleh pihak pendakwaan dalam kes rasuah dan pecah amanah melibatkan Yayasan Akal Budi. Imuniti yang dimaksudkan itu didakwa diberi selepas beliau memberi keterangan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Raja Rozella Rajatoran berkata, imuniti itu tidak akan diberikan sekiranya hasil siasatan mendapati kesalahan itu dilakukan oleh individu yang memberi keterangan. Beliau menjelaskan, tertuduh tidak boleh menuntut imuniti hanya kerana telah memberikan keterangan kepada SPRM berhubung kes tersebut. Datuk Raja Rozella berkata demikian ketika memulakan hujah akhir dalam kes rasuah melibatkan jutaan ringgit dana Yayasan Akal Budi di hadapan hakim Mahkamah Tinggi Colin Lawrence Sekwira. Hujahnya permohonan oleh tertuduh bagi mendapatkan imuniti tidak boleh didengar oleh Mahkamah Tinggi kerana perbicaraan jenayah dan tuntutan berkenaan tidak boleh digunakan sebagai pembelaan. Prosiding dijangka akan bersambung esok. Datuk Seri Ahmad Zahid 69 tahun berdepan 47 pertuduhan membabitkan 12 pertuduhan pecah amanah, 8 tuduhan rasuah dan 27 pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah jutaan ringgit milik Yayasan Akal Budi. Polis Diraja Malaysia PDRM mengesahkan menjalankan siasatan berhubung laporan polis yang dibuat bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak terhadap Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Muhammad Kamarudin Mat Din berkata, siasatan dilakukan mengikut Seksyen 468 Kanun Kesiksaan dan semua pihak yang terbabit akan dihubungi dan dipanggil bagi memberi keterangan dalam masa terdekat. Dalam kenyataan yang dikeluarkan beliau meminta orang ramai tidak membuat spekulasi yang mungkin boleh menjejaskan siasatan. Pada 8 September lalu, Datuk Seri Najib membuat laporan polis terhadap LHDN selepas menerima maklumat pegawai lembaga itu menerima tekanan daripada ahli politik yang mahu dirinya dikenakan tindakan undang-undang termasuk penalti cukai. Datuk Seri Najib mendakwa beliau mempunyai maklumat dan bukti berlaku pelanggaran kuasa pengikut Seksyen 167, Seksyen 192, Seksyen 196, Seksyen 197 Kanun Keseksaan dan Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membabitkan salah guna kuasa dan penggunaan dokumen palsu. Berita seterusnya. Ahli Parlimen Gua Musang Tan Sri Tengku Razali Tengku Hamzah meletakkan jawatan sebagai pengerusi Lembaga Jemaah Penasihat AMNO berkuat kuasa 20 September lalu. Surat peletakan jawatan itu telah diserahkan kepada Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi pada hari Isnin lalu. Perkara itu disahkan sumber terdekat dengan Tengku Razali kepada Malaysia Gazette hari ini. Peletakan jawatan itu dipercayai selepas Tengku Razali melahirkan rasa kecewa dengan pembentukan kerajaan persekutuan hari ini yang didominasi oleh pemimpin daripada Kerajaan Perikatan Nasional PN yang gagal menangani krisis negara. Menurut Tengku Razali, pemilihan jemaah menteri dalam kalangan pemimpin PN itu juga seolah-olah menunjukkan AMNO merestui kegagalan mereka ketika mentadbir negara sebelum ini. Beliau melihat tindakan itu bertentangan dengan keputusan Perhimpunan Agung AMNO 2020 yang meluluskan sebulat suara usul untuk memutuskan sebarang kerjasama dengan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. pendakwah Firdaus Wong Wai Nong sekali lagi menjadi tumpuan apabila tampil mendedahkan bukti daripada seorang mangsa serangan seksual individu yang didakwa sebagai seorang pendakwah terkenal. Semua bukti tersebut didedahkan menerusi saluran aplikasi Telegram miliknya semalam. Menurut Firdaus, mangsa berkenaan telah menghantar tangkap layar kiriman WhatsApp dan Instagram kepadanya meminta untuk berkongsi bukti tersebut untuk memberikan kesedaran kepada masyarakat. Pada masa sama dia berkata mangsa itu juga memintanya berkongsi semua bukti berkenaan bagi menggalakkan lebih ramai mangsa tampil membuat laporan polis. Jelasnya mangsa tersebut juga telah membuat laporan polis dengan kesemua bukti berkenaan turut diserahkan untuk disiasat pihak berkuasa. Menyentuh mengenai perkongsian di Telegram, Firdaus memaklumkan ia dilakukan kerana kandungannya mempunyai elemen lucah melampau yang boleh menyebabkan Facebook dan Instagramnya dipadam. Mengulas lanjut, Firdaus menegaskan pihaknya telah bersiap sedia sepenuhnya sekiranya ada pihak yang mahu membuat laporan polis atau mengambil tindakan saman. Mahkamah Rayuan Putrajaya hari ini sebulat suara menolak rayuan seorang guru agama terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kota Baru Kelantan yang membenarkan saman fitnah oleh Datuk Husam Musa. Berikutan keputusan itu, Masri Cik Yusuf dikehendaki membayar RM150,000 kepada Datuk Husam selepas gagal membuktikan tiga pembelaan yang dibangkitkannya iaitu justifikasi, ulasan saksama dan perlindungan bersyarat. Beliau juga perlu membayar kos rayuan hari ini sebanyak RM15,000 manakala kos sebelum ini yang ditetapkan Mahkamah Tinggi Kota Baru ialah RM10,000 dan RM5,000. Terdahulu, Masri Cik Yusuf didakwa memuat naik satu tulisan dalam akaun Facebooknya pada 27 Oktober 2015 dengan menuduh bekas naik Presiden PAS itu secara salah memberikan tanah seluas 414.37 hektar kepada sebuah syarikat. Namun Datuk Husam menafikan perkara berkenaan dan berjaya membuktikan tulisan Facebook tersebut satu fitnah. Ketika memuat naik tulisan itu, Masri memegang jawatan ahli jawatan kuasa PAS kawasan Ketirih dan anggota Dewan Ulama PAS Kelantan selain mengajar di sebuah sekolah agama di negeri itu. Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) melaporkan pertambahan sebanyak 14,990. Kes positif Covid-19 hari ini dengan Sarawak mencatat penurunan ketara angka jangkitan dalam tempoh 24 jam, sebanyak 1712 angka jangkitan direkodkan di Sarawak berbanding 3732 semalam. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nor Hisham Abdullah, Selangor bagaimanapun kembali mencatat angka jangkitan tertinggi harian iaitu 2414 manakala negeri-negeri lain mencatat angka jangkitan bawah 2000 kes. Negeri-negeri yang mencatatkan angka jangkitan empat angka lain adalah Johor sebanyak 1880 kes baharu, Kelantan 1573, Perak 1490, Pulau Pinang 1224. Sabah 1199 dan Kedah 1007. Lapan negeri lain melaporkan kes baharu bawah 1000 kes, iaitu Terengganu 852, Pahang 688, Kuala Lumpur 338, Melaka 313, Perlis 97, Putrajaya 30 dan Labuan 3 kes. Tan Sri Dr Nur Hisham juga berkata sehingga tengah malam tadi penggunaan kemudahan katil di hospital kini di bawah paras 70%, unit rawatan rapi ICU pada kadar 75% dan hanya 51% pesakit yang memerlukan alat bantuan pernafasan. Baik kita ke berita seterusnya. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kuah Langkawi Muhammad Firdaus Ahmad memaklumkan bahawa tiada kes jangkitan COVID-19 melibatkan pelancong domestik di Langkawi dikesan setakat hari ini. Beliau yang juga Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Seni dan Budaya, Belia dan Sukan, Pembangunan Usahawan dan Koperasi Negeri berkata, setakat ini penularan COVID-19 hanya melibatkan penduduk tempatan sahaja. Menurut Muhammad Firdaus, perkembangan itu adalah susulan penggarisan prosedur operasi standard SOP yang baik oleh kerajaan di bawah projek gelembung pelancongan. Tambahnya, saringan ujian COVID-19 dibuat di lokasi pelepasan sebelum ke Langkawi turut membantu menghalang individu yang positif daripada memasuki Langkawi. SOP yang telah pun dibuat ini adalah satu contoh untuk dibawa kepada tempat-tempat lain dan kejayaan SOP ini adalah sebagai uh, salah satu uh, apa perintis kepada tempat-tempat lain yang akan dibuka. Uh, saya tengok uh, tidak ada lagi jangkitan yang pertama yang dibawa ke Langkawi dan kejayaan uh, di peringkat saringan di KLIA, uh, lima orang yang terpaksa ditunda perjalanan apabila disahkan positif. Ah uh, ni di, di apa cangkut di tempat saringan. Ha, jadi belum lagi sampai ke langkawi maknanya kata SOP yang ditetapkan ini dan diterapkan ini amat baik Beliau berkata demikian menjawab soalan tambahan adun air hitam Azhar Ibrahim mengenai kesan pelaksanaan SOP kepada pelancong dalam sektor pelancongan di Langkawi dalam sesi pertanyaan lisan di Dewan Undangan Negeri Dun Kedah hari ini. Dalam pada itu, Muhammad Firdaus berkata, pembukaan jeti Kuala Kedah yang menjadi antara laluan utama ke Langkawi esok diyakini mampu memberi kesan positif kepada penduduk di pulau itu, terutamanya peniaga. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan menyediakan kit ujian air liur kendiri kepada pelajar yang akan kembali ke asrama masing-masing apabila sesi persekolahan dibuka. Menteri Pendidikan Datuk Muhammad Razijidin berkata KPM juga akan menguruskan proses saringan ujian COVID-19 yang perlu dilakukan oleh mana-mana pelajar sebelum mereka kembali ke asrama. Sekiranya murid itu katakanlah sekolah asrama penuhnya berada di Kuala Lumpur. Murid ini berada di Terengganu nak datang ke Kuala Lumpur, kita akan sekiranya mereka menaiki bas, kita akan kumpulkan mereka di salah sebuah sekolah asrama di Terengganu, kita berikan kit kepada mereka untuk buat uh, saliva test kit. Sekiranya negatif mereka boleh naik bas dan datang ke asrama. Jadi menjawab soalan jempol tadi, kerajaan menanggung ya untuk tes saliva kendiri bagi anak-anak yang akan masuk ke asrama. Beliau berkata penyediaan kit ujian air liur itu akan turut diberikan kepada setiap sekolah di seluruh negara. Kerajaan akan mengkaji dengan teliti cadangan untuk menaikkan had pengeluaran air citra kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Timbalan Menteri Keuangan 2 Yamani Hafiz Musa berkata, kerajaan akan mempertimbang keperluan pelaksanaannya memandangkan banyak bantuan yang telah dan akan disalurkan oleh kerajaan untuk membantu pencarumnya. Beliau berkata kementerian mengambil maklum cadangan yang dikemukakan oleh Ahli Parlimen Pekan Datuk Seri Najib Razak sebelum ini sebagai usaha untuk menambah aliran tunai kepada setiap isi rumah yang memerlukan. Namun, terdapat pelbagai bantuan yang akan dan telah diberikan kepada rakyat yang terjejas seperti Bantuan Prihatin Nasional BPN, Bantuan Prihatin Rakyat BPR dan Bantuan Khas COVID-19 BKC selain bantuan kehilangan pekerjaan. Pertimbangan terhadap kenaikan had pengeluaran Aicitra perlu turut mengambil kira keperluan untuk mengimbangkan antara keperluan semasa dan kepentingan simpanan persaraan untuk masa hadapan dengan keadaan negara dijangka akan mengalami penuaan penduduk pada 10 ke 15 tahun yang akan datang. Beliau berkata demikian ketika penggulungan ucapan menjunjung kasih titah diraja bagi pihak Kementerian Keuangan di Parlimen hari ini. Dalam pada itu, Yamani turut mencadangkan agar kerajaan memperkenalkan skim I Survive membabitkan pemberian pinjaman otomatik sehingga RM5,000 kepada orang ramai. Baik dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari semasa ke semasa di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube atau melalui portal kami di www.malaysiagazette.com. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam hormat.